Ah, pagi ni pukul 8:30. Pukul 9 pagi. Depan Masjid Beijing kata panjang. Depan Masjid Beijing kata panjang. Masjid Beijing. Ambo ni balik daripada tugas ICQ dan manjat komplek. Guna lori yang paling tinggi dalam Malaysia. Alah, dia lagi lah. Aduh, main air dah ambil gambar. Alah lah. Ada arah lah. Bondi lah. Oh. Berujuk lah. Ni kawasan. Behayu. Kawasan Pantai Timur. Pantai Timur kat. Ambil lain. Bangun kulit. Kawasan Pantai Timur ni. Inilah keadaan terkini di kawasan Rata Panjang. Itu maklumat arwah kita. Ambil podium pula ni. Lepas ambil SQ ni. Lepas tu tak lepas sana ni.